Chef Iskandar. Bahan utama pilihan saya adalah peha ayam. Ni adalah teknik barat lah, konfi. Kalau kita lihat dari segi ayam sahaja, kita tak lihat dari segi komponen-komponen yang lain, ayam Syarul mempunyai flavor profile yang lebih daripada Chef Rashid. Pemenang pusingan ini ialah dalam pusingan pertama, Syarul telah berjaya menewaskan Chef Menti Chef Rashid dan kini dia akan berjuang lagi dan merebut wang kemenangan $2,000 dan 9 pisau milik Chef Iskandar. Mampukah Syarul menewaskan Chef Mentor pilihannya bagaimana? Syarul, anda sudah bersedia? Ya, sedia. Okey, anda tahu kan sekiranya anda berjaya untuk menewaskan Chef Iskandar, anda berpeluang untuk bersemuka bersama Chef Khalid ataupun Chef Bob. Ya, saya. Faham? Faham. Okey, tiba masanya untuk anda mengumumkan bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan utama pilihan saya pada hari ini ialah isi ikan merah. Yes. Chef Iskandar, bagaimana isi ikan merah? Wah, saya suka tu. Isi ikan merah tu very versatile. Kita boleh masak macam-macam lauk, macam-macam style. Okey, Huda Ali, bagaimana dengan anda? Di pusingan yang lalu, Syarul masakkan kenduri. Adakah ini kali pusingan yang ini anda nak masak asam pedas kelipot dengan ikan merah? Tak, bukan? Kita nantikan. Nantikan. Ya. Betul, favourite saya. Ikan merah memang favourite saya. Betul tu. Jadi Syarul, saya tanya anda pula lah, mengapa anda memilih bahan itu? Pada saya ini mudah didapati. Sama ada yang sejuk beku ataupun yang fresh. And mudah diolah lah. Ya, dengar tu dia boleh masak beku ataupun fresh pun, dua-dua pun dia boleh masak. Takut tak Chef Iskandar? Takut. Baiklah, kita berikan sedikit masa buat Chef Iskandar dan ketiga-tiga Chef Menti untuk buat persiapan bahan-bahan di ruang persiapan. Dipersilakan. Aku dapat ikan je kus macam gini. Tak ada je saiz aku ikan dia. Should I go Japanese or Asian? Kepala otak pening. Mungkin dia dah biasa mengolah ikan merah, tapi saya menggunakan bahan-bahan yang mungkin dia tak pernah guna seperti pucuk manis. No, aku buat ikan bakar. Aku buat sambal hijau letak petai. Aku nak buat kerabu. Ambilkan aku punya telur ikan. Telur ikan. Cara saya hidangkan akan nampak lebih kepada fusion lah. Lebih pada rasa dan plating. Satu je ni mangkuk besar-besar. Apa dah? Saya yakin dia boleh beri kelebihan pada saya dengan cara saya mengolah secara autentik, klasik. The kerabu is the base. Sambal tengah-tengah. Ikat dengan ni. Wrap. Sear. Dan serve dengan kerabu on the side. Dah. Chef Iskandar, saya akan buat yang terbaik dan saya akan pastikan hidangan saya lebih baik daripada chef. Ya, nampaknya Syarul dah bersedia. Sedia. Bahan-bahan Chef Iskandar pun sudah disediakan dalam pusingan ini. Syarul akan menerima 40 minit dan Chef 30 minit. Dan saya juga ingin mengingatkan Syarul, anda harus gunakan serangan kejutan 15 minit pertama anda mula memasak. Sekiranya loceng itu berbunyi selepas 15 minit, itu bermakna serangan kejutan anda tidak akan diaktifkan. Faham? Faham. Bagaimana? Anda sudah bersedia? Sudah. Anda semua dah bersedia? Sudah. Baiklah, Syarul, masa anda bermula dari sekarang. Okey, Chef Iskandar, anda lihat bahan-bahan di atas meja Syarul. Bagaimana pendapat anda sekarang?
Saya pun tak tahu lah apa dia nak masak dengan ikan merah tu kan. Tapi saya ada tengok bahan-bahan yang seiras. Yang apa yang saya pilih hari ini. Kita lihat ya. Syarul, jadi apakah hidangan yang anda ingin sediakan hari ini? Okey, hidangan saya hari ini, ikan merah ni saya akan buatkan pais, kegemaran keluarga saya. Wow. Okey, dan juga ledek masak lemak bersama dengan pucuk manis. Ya. Ya. Pada saya, lemak pucuk manis ni adalah lauk kegemaran saya. Kerana imbas balik arwah nenek saya. Dia memang suka masak lauk ini waktu saya masih kecil lagi. Syarul, Ya, saya. please don't disappoint me. Ya, saya harap saya dapat kongsikan kebahagiaan masa saya kecil juga bersama chef-chef. Ya. Wah, pandai dia menghambat hati pengadil kita ya hari ini ya. Hidangan yang Syarul nak masak ni memang hidangan yang nostalgia untuk semua. Bila kita masih kecil, selalu makan. Tapi jangan lupa, ikan merah tu adalah bahan yang utama. Ya. Jadi, kita lihatlah kalau dia boleh kaitkan all the Gabungkan flavors sama-sama together. lah. Yes. Betul tu. Saya banggalah dapat bertemu yang tukang masak, betul-betul boleh masak. Ni baru betul the fight. Terus terang saya tak ada apa-apa strategi. Hari ini separuh meja seperti yang saya katakan tadi, saya hari ini agak lebih relax, santai. So I just go there and enjoy myself lah. Saya akan fokuskan kepada rasa dan juga presentasi lah. So lemaknya akan sedikit pekat untuk dijadikan seperti sos. Kita ada keledek lenyek, atasnya ada pucuk manis dan atasnya ikan lah. Itu dia kata santai ya tuan-tuan dan puan-puan. Makanan Melayu, makanan warisan, plating ala fine dining. Yes, itu dia. Itu identiti Syarul ya tuan-tuan dan puan-puan. Chef Iskandar, saya tahu anda tak sabar tapi belum lagi. Belum lah, tak standby ni. Aku Warm up. Bersedia? Boleh? Okey, Chef Iskandar. Anda boleh mula. 3, 2, 1, let's go! Ya. Masih boleh high five lagi ya. Okey, Chef Iskandar hari ini kelihatan lebih tenang ya daripada pusingan-pusingan yang lepas. Ya ke? Chef, apakah hidangan yang akan anda sediakan hari ini? Saya akan menghidangkan ikan merah bakar Okey. sama sambal hijau. Menggunakan telur ikan yang saya dah siapkan ni. So saya nak buat urap juga. Okey. So ada 2 komponen lah. Oh, ada 2 komponen juga. Wah, satu persaingan yang agak sengit ya hari ini. Itu dia loceng berbunyi bermaksud anda harus berhenti bekerja. Di dalam setiap serangan kejutan, peserta harus memilih satu di antara 3 pilihan yang disediakan. A, B atau C. Setiap pilihan mempunyai kejutan yang berbeza. Kejutan ini boleh menghambat proses masakan dan sekaligus memberi kelebihan kepada peserta. Inilah serangan kejutan yang akan diberikan kepada Chef Iskandar. Serangan kejutan akan menghambat proses chef dan sekaligus berikan peluang kepada peserta. Baiklah, Syarul. Ya, saya. Anda ada 3 pilihan kali ini juga. Anda boleh pilih A, B atau C. Saya pilih A. A. Baiklah. A. Chef Iskandar, anda dah berkali-kali berada di dalam arena ini. Cabaran apakah yang anda harap-harap anda tidak menerima? Harap-harap jangan ambil barang lah. Mengapa? Sebab ni barang dia cukup nak masak untuk 2 komponen. Okey. Kita tengoklah ya nasib anda ya. 1, 2, 3. Kaulah segalanya. Bagaimana, Chef? Blank lah. Blank? Apa Memang muka Chef nampak blank terus, Chef. maybe Okey. agak lah. Saya tanya kepada Adam. Adam pun nampak blank juga, Adam. Saya pun blank. No idea. Baiklah, saya akan terangkan maksud kau segalanya. Dah sedia, Chef? Sudah. Baiklah, kaulah segalanya. Anda dikehendaki untuk menyediakan hidangan anda dengan menggunakan hanya 1 kuali sahaja. 1 kuali saja. Agak kesian dekat dia. Tetapi pada saya, Chef Iskandar merupakan chef profesional. So, tiada masalah pada dia.
Perasaan tu macam terpanjat jugalah. Tapi di minda saya tu saya tengah strategisekan masakan saya. Sebab plannya nak menggunakan at least 3 pan ataupun periuk lah. Jadi selepas saya masak tu saya boleh gunakan balik kuali tu ke tidak? Kuali yang sama. Yang sama. Tak kena cuci, masak balik. Macam tu. Ya, betul. Oh, okey. Boleh? Okey, faham. Kuali manakah yang menjadi pilihan anda? Okey, saya rasa saya nak tukar kuali. Okey, silakan. Okey, yang lain semua kita boleh simpan ya. Ini boleh simpan. Alright. Baiklah, anda sudah bersedia, Chef? Sudah. Okey, Syarul, bagaimana dengan anda? Sudah. Okey, anda semua dah bersedia? Sudah. Masa anda bersambung dari sekarang. Go! Bagaimana, Chef? Adakah ia akan menghambat proses anda? Boleh katakan jugalah. Itulah panggilnya serangan kejutan ya. Betul lah. Adakah ini resepi yang anda pernah sediakan dalam restoran anda ataupun di rumah? Di restoran pernah. Bukan senang kalau di posisi Chef Iskandar hanya menggunakan satu kuali saja, harus fokus dan konsentrate lah apa yang dulu, apa yang kemudian begitu ya. Di pusingan yang lalu saya lebih nervous untuk Syarul, tapi di pusingan yang ini saya rasa saya lebih nervous untuk Chef Iskandar. Chef Iskandar. So macam kesian tengok dia. Confirm tangan macam sotong. Dan hari ini saya lihat Syarul pula dia kelihatan lebih tenang. Chef, apa anda ketawakan Chef Iskandar ya? Masak Jangan nak kena cuci nak kena masak. Ini dah panggil serangan kejutan. Aduh. Chef Rafi, anda ketawa saja lagi tadi mengapa? Apa di pendapat anda sekarang? Alah, kalau saya Chef Iskandar pun saya stres masak cuci. Ya. Saya tengok jiran sebelah tu relax je. Chef Iskandar, apakah langkah yang anda rasa anda risau sangat pada saat ini? Pada saat ni Ya. langkah yang saya risau ialah ikan saya masak dengan sepenuhnya lah. Pasal timing dah tukar ni. Nak tumbuk ni lagi. Jangan nak tengok saya nak minta Itulah. simpati ya. Saya tak boleh bantu anda. Tolong tumbuk boleh? Telur ikan tu akan membuat apa? Dia punya rasa sedap lah tu sahaja. Sebab saya nak naikkan rasa sambal hijau ni lagi. Syarul, anda berada di langkah mana sekarang? Saya nak rebus keledek untuk buat mash keledek. Mash keledek Ya. Okey. Lainnya. Jadi berapa lama anda akan rebus ini? Sampai empuk lah. Okey. Jadi anda masih ada masa lagi ya. Nampaknya kita ada dua situasi yang sangat berbeza. Syarul sangat calm, tak berbunyi langsung. Dan Chef Iskandar macam Kelentung. macam tengah buat rumah. Renovate. Tapi Chef, saya tetap tabik spring dekat Chef sebab walaupun kesuntukan masa, beliau tetap nak menumbuk, tak pakai blender. Bila kita masak yang asli, buatnya pun mesti dengan asli. Betul? Betul. Apik lah Chef. Okey, anda masih ada kurang daripada 20 minit lagi. Saya ingin lihat juga hidangan Chef Iskandar kerana dalam pusingan yang lalu walaupun masakan asli atau resepi yang tradisional, ada juga Chef Iskandar punya twist. Yep. Jadi saya nak tengoklah apa mungkin kalau ada twist ke tak dalam sambal hijau dia. Saya nak buat urap nanti ada twist dia sikit. Dan sambal hijau saya ada petai dekat dalam. Sambal hijau ni dia lemak. Berlemak manis kan. So dia tak pedas. Ni pun dia Chef Iskandar dia lipat dengan daun kunyit pun. Daun kunyit pun bagi aroma kepada sambal hijau dia dan bagi aroma kepada ikan dia juga. Okey, nampaknya kedua-dua ya, Chef dan juga Syarul dah mula masak ikan mereka. Apa bandingnya kalau kita gunakan daun kunyit dengan daun pisang, Chef? Dia aroma dan rasa lah. Bila kita dapat aroma yang sedap tu, dia akan membuka yang selera kita. Selera kita lah, betul-betul. Baiklah, Chef. Adakah ini urap yang selalu anda sediakan? Biasanya saya buat urap ni ada twist sikit macam Vietnamese punya salad. Sebab saya gunakan watercress. Biasanya kalau urap biasa memang tak ada watercress lah. Chef Syahir, pendapat anda pada saat ini? Memang interesting lah. Saya bau aroma di sini memang menyerlah lah. Memang amazing lah. It's gonna be good. Okey, Syarul, anda keluarkan keledek anda nak mula mash ya? Ya, saya. Baiklah, lagi kurang daripada 7 minit lagi anda semua akan dapat mencuba kedua-dua hidangan Chef Iskandar dan juga Syarul. Dan nampaknya Chef Iskandar pun dah mula untuk buat platingnya. Syarul, bagaimana dengan anda?
Saya nak broil sekejap ikan saya sehingga plating. Lagi kurang daripada 5 minit, Syarul. Come on, 5 come on. minit. Kita berikan Go, sokongan. guys. Come on. Let's go. Beautiful. Ya. Kurang dari 4 minit lagi. Wah, nampaknya kedua-dua mereka sedang membuat plating ya. Wow. Okay, come on Syarul. Anda boleh lakukan. Let's go. You can do it. Kurang daripada 3 minit. Come on guys. Yes. Okey, wow. Okey, kita harus ingat juga ikan merah itu adalah bahan utama. Okey, jadi pastikan bahan utama anda itu menyerlah dalam hidangan anda. Baiklah, Syarul akan keluarkan ikan merahnya daripada ketuhar. Come on guys. Kita ada 1 minit 45 saat lagi. Nampaknya macam serangan kejutan tu tak ada efek dengan Chef Iskandar. Dia memang dapat juga overcome the obstacle. Nampaknya macam hidangannya semua sangat menyelerakan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa anda sudah tamat. Hebat. Saya berbangga dapat bertarung dengan Chef Iskandar untuk lawan chef yang lebih berpengalaman. So saya agak tertekan jugalah. Wah, saya rasa gementar jugalah. Takut tu tidak, tapi saya tahu yang dia ni memang boleh masak. Jadi dia ada plan dia sendirilah. Sebab tu dia relax sikit hari ni. Okey, pada hari ini saya sediakan pais ikan merah beserta dengan ubi keledek lenyek dan juga pucuk manis beserta dengan sos lemak. Saya rasa setiap komponen individually, bila dah digabungkan semuanya, memanglah dia macam... Okey, hari ni saya dapat ikan merah. Jadi saya panggangkan ikan merah tu dengan sambal hijau dan disaluti dengan daun kunyit. Dan juga sebelah dia tu saya membuatkan urap kelapa dan saya letak di atas tu sedikit telur ikan yang digoreng tadi dan ditaburkan di atas. Antara dua ni kita nak kena tengok siapa yang ada kesilapan yang paling kecil kerana ini adalah sukar, memang sukar. Hidangan ikan itu rasanya menyerlah. Rasa-rasa yang unik bagi Chef Iskandar dan juga Syarul. Awak dua bukan saja masak tau. Awak dua buat magic. Wow. Hashtag. Ada apa? Wow. Ya. Ini dia hashtag wow times 10. Ya, itu dia komen-komen daripada panel pengadil kita. Nampaknya Chef Bob dah masih lagi makan ya. Betul-betul. Kan? So kita nak kena rasa Baiklah, lagi teruskanlah menjamu selera ya anda berdua. Okey. Baiklah, tiba masanya untuk panel pengadil kita membuat penilaian hidangan yang hashtag wow times 10. Kita mempunyai peluang yang sama rata. So saya rasa peluang tu juga ada pada saya. Saya tak tahulah macam mana hari ni mood kita punya judge juri-juri kita ni. Kalau dia fikir saya punya kurang baik, apalah nasib. Kita akan umumkan keputusan pusingan ini. Di depan Chef Iskandar dan Syarul merupakan sebilah pisau milik Chef Iskandar dan boleh menjadi milik Syarul sekiranya dia menjadi pemenang pusingan ini. Inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini adalah Pemenang pusingan ini adalah Chef Iskandar. Happy? Siapa tak happy kalau nak menang kan? Tapi saya tengok kita punya kontestan ni dia bersungguh-sungguh nak menang lah. Kan saya ingat tadi saya kalah. Kalau dia menang memang saya happy actually. Untuk Chef Bob lah, saya teringin nak battle dengan dia sebenarnya. Sebab saya boleh tengok macam mana Chef Bob pasal dia memang nak lawan dengan Chef Bob. Tahniah kepada Chef Iskandar dan hari ini ikan dia memang saya cakap terunggul lah.
kerana saya nampak teknik yang dia gunakan untuk masakan ikan. Saat-saat terakhir dia diglaze dengan chicken stock atau stock yang digunakan untuk membuat ikan tu lebih moist. Syarul dan Chef Iskandar kedua-duanya mempunyai identiti sambal tersendiri. Sambal Syarul sedap, sambal Chef Iskandar sedap, tetapi bila dah digabungkan kedua-duanya, markah menyebelahi Chef Iskandar lah. Tidak dinafikan yang Chef Iskandar ialah chef yang terkemuka di Singapura. Dan Syarul berani dia nak menentang dengan Chef Iskandar. Kesilapan Syarul ialah kepada bahan utamanya iaitu ikan. Ikan Syarul ada sedikit terlebih masak. Dia sedikit kering lah. Kesilapan dia terletak di ikannya saja. Dalam arena Raja Kulinari, saya rasa ini adalah satu perlawanan yang memang hebat. Chef Iskandar, your dish memang magic. Awak dapat mencapai the perfect balance. Freshness, rasa segar with the urap. Perfect dengan ikan merah, which is the bahan utama. So, 2 thumbs up. Untuk Syarul, hidangan awak memang dapat rasa nostalgia lah. Don't give up, jangan berputus asa. Awak memang ada potential. So, saya harap yang awak akan keep going. Tahniah kepada dua-dua. It's awesome, fantastic. Baiklah, dan ini juga bermakna kita akan berkenalan dengan peserta seterusnya. Hai, nama saya Syed Abdullah bin Syed Umar. Umur saya 35 tahun. Kerja saya sebagai sous chef di sebuah restoran. Minat memasak saya bila saya lihat ibu saya memasak. Jadi saya tolong mak saya masak lah. Lauk pertama yang saya cuba masak ikut resepi mak saya yang ayam masak merah lah. Itu kegemaran saya lah. Sokongan yang paling kuat adalah keluarga saya lah, isteri saya lah. Harapan saya untuk menimba ilmu lah semasa perjalanan di pertandingan ini. Dan juga untuk bertanding dengan chef-chef hebat Singapura lah untuk mendapatkan pengalaman juga. Kepada chef yang saya akan bertarung, jumpa anda di arena. Inilah dia peserta kita seterusnya, Syed Abdullah. Terima kasih. Baiklah Syed, mengapa anda menyertai Raja Kulinari? Untuk mengeluaskan pengalaman saya lah. Siapa yang memberikan anda galakan? Mak saya, keluarga saya. Liz Betul. Okey lagi? Dengan isteri dan anak-anak saya. Apakah antara hidangan yang anda pernah sediakan? Western cuisine lah. Yes. Oh, baiklah Syed. Ya, saya. Tiba masanya untuk anda umumkan siapakah chef mentor pilihan anda. Silakan. Chef pilihan saya adalah Boom, Chef Bob. Mengapa anda memilih Chef Bob? Chef Bob inspirasi saya lah. Kita pun ada sama interest in music ah. Kita suka metal. Oh, alamak. Tak tahu ini diehard fan ke stalker? Seram juga ni. Seram kan? Okey, jadi anda pun tahu kan sebelum anda dapat bersemuka bersama Chef Bob, anda harus berdepan dengan chef menti dia dulu, Chef Shahid. Dalam Raja Kulinari, peserta harus mengalahkan chef menti sebelum bertemu dengan mentor pertama pilihan mereka. Apabila peserta dapat tewaskan chef mentor, bermakna dia telah menangi pisau pertamanya bersama $2,000. Peserta boleh memilih untuk tidak teruskan perlawanan dan pulang dengan pisau dan wang kemenangan atau serahkan kembali wang kemenangan dan lanjutkan perlawanan untuk dapatkan pisau kedua dan $3,000. Dan tumpaskan mentor ketiga untuk menangi pisau ketiga dan $4,000. Jika peserta memilih untuk lanjutkan perlawanan, dia berisiko untuk kehilangan kesemua wang yang telah dimenangi sekiranya gagal. Namun peserta dapat membawa pulang pisau-pisau chef yang telah diraih dalam pusingan sebelumnya. Peserta yang berjaya mengumpulkan pisau terbanyak akan bertarung bersama peserta daripada Besamtem dalam saluran 8 dalam arena The Final Showdown di saluran 5.
Hadiah utama yang menanti juara keseluruhan merupakan wang kemenangan bernilai $20,000. Anda tak tahu tentang Chef Syahir kan? Ada juga Google. Dia dah buat kajian. Apa yang awak tahu pasal saya? Awak masak sedap lah. Saya nak kasih surprise. Saya ni adalah student saya. Nasib baik anda tak ada kat dalam arena ni, tak dalam pusingan ni. Saya yang pressure tau. Kenapa? Saya tahu dia ada bagi tips ke. Tips Seram ni. Ada ke? Oh, nampaknya anda tak percaya dengan rakan anda ya, Syahir? Baiklah, Syahir. Apakah bahan utama pilihan anda? Silakan. Bahan utama saya adalah Jeng, jeng, jeng. seafood. Dia ada clam, mussel, scallop dengan ikan merah. Syahir, memang jodoh anda adalah ikan merah. Biasalah kan. Boleh buat lagi. Anda confident kan? Ya, ikan merah selalu menang. Wow! Sepanjang kompetisi ni, saya dapat merasa pelbagai jenis ikan merah. Ada yang tekstur tebal, ada yang tipis. Jadi saya ingin mendalami lah, memahami ingredient itu sendiri. So, I think it will be my next favorite ingredient lah. Kali pertama, lebih pada satu bahan seafood biasa dapat ikan ataupun udang saja. Kali ini ada 4 ke 5 macam. So saya tak sabar lagi nak rasa lah. Baiklah, nampaknya kita akan berikan sedikit masa buat Chef Syahir dan juga kedua-dua Chef Menti untuk buat persiapan bahan-bahan di ruang persiapan. I want to do a quick bouillabaisse, thick broth, but I will just toss all the seafood together with some aromats and whatnot with tomato base. Then the star will be the fish and scallop because I want to respect the ingredients. Onion, garlic, leek, butternut squash. Then I will take the rest. Okay, kan? Butternut, help me peel. Ada tip tak make a good broth? To me, to get the more of a seafood taste memang tak ketara sangat. So what I'm trying to use is macam geragau, fried clams, benda ni semua yang akan bantu untuk naikkan seafood flavour. So I think my technique will be something yang kita tak tahu. Mungkin, I don't know. He seems confident. I think he knows what he's doing lah. I think it will be a good fight lah. Which one I want? For me tak payah. Ini celery, leek. Set. Oh. Ya, dalam pusingan ini peserta akan menerima 45 minit dan chef anda akan menerima 35 minit. Ini bermakna Chef Syahir anda hanya boleh masuk ke dalam arena ini 10 minit setelah Syed mula memasak, okey? Boleh. Anda semua sudah bersedia? Sudah. Baiklah Syed, masa anda bermula dari sekarang. Baiklah Syed, apakah hidangan yang akan anda sediakan hari ini? Saya sediakan bouillabaisse. Hidangan dari Francis. Okey. Bouillabaisse ni sebenarnya sejenis stew ataupun sup seafood yang pekat. Dia mempunyai rasa-rasa Mediterranean. Ada sayur-sayuran dan juga ada resepi yang menggunakan saffron untuk bouillabaisse. Hidangan ini kita makan secara dengan roti. Ya. Boleh lihat yang dia ada roti Perancis. Yeah. Chef Rafi, correct me if I'm wrong ya. Oh, teacher. Bouillabaisse ni hidangan untuk orang-orang nelayan masa lalulah. Mereka tak banyak bahan, jadi apa belen-belen yang ada, mereka akan campakkan dalam satu periuk dan terciptalah bouillabaisse ni. Ya, betul. Yang saya suka, dia punya flavors of the seafood dapat incorporate dalam stew dia. Jadi dia macam comfort food. Makan dengan roti, lagi best kalau cuaca tengah hujan ke, makan tu memang selera lah. Syed, kali pertama anda sediakan bouillabaisse ni. Bila tu? Cerita dia adalah isteri saya tak makan seafood. Oh. So jadi resepi ni untuk saya paksa dia makan seafood. Alamak.
Jadi macam mana tu? Isteri anda suka tak? Suka. Jadi mujarab lah plan anda tu. Kalau tak ada, dia asyik makan salmon. Baiklah, kurang daripada berapa saat lagi sebelum Chef Syahir masuk ke dalam arena ini. Ada kata-kata perangsang Chef Bob kepada Chef Syahir? Cook to express, not to Impress. yeah. Wow. Baiklah, Chef Syahir dah sedia? Sedia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! Chef Syahir! Si baik dah cuci. Berbunyi ini bermakna serangan kejutan akan diberikan kepada chef dan anda Terpaksa harus stop. berhenti bekerja. Inilah serangan kejutan yang akan diberikan kepada Chef Syahir. Serangan kejutan akan menghambat proses chef dan sekaligus berikan peluang kepada peserta. Syed, anda diberikan pilihan sekarang. Anda pilih A, B atau C. Saya pilih A for apple. Okey, kita lihat apa ada di dalam A. 1, 2, 3. Okey. A. 1, 2, 3. Masam-masam manis-manis. Pernah dengar tak kejutan ni? Belum lagi ada kan? Dia macam masam manis. Chef Iskandar, anda pula bagaimana? Mungkin ada barang yang masam dikeluarkan, barang yang manis diberikan. Mungkin diberikan buah-buahan. Saya setuju dengan Chef Iskandar. Mungkin dia akan swap out ingredient yang masam dengan manis. Saya pula rasa kedua-dua bahan masam dan manis akan diberikan bahan tambahan. Baiklah. Okey, saya akan terangkan maksud masam-masam manis-manis. Maksudnya, Chef Syahir, hidangan anda harus mempunyai Chef Syahir, hidangan anda harus mempunyai 2 rasa. Iaitu harus ada masam dan manis. Okay. Settle. Memang terfikir sejenak nak buat apa. Jadi bila saya tengok butternut squash tu, saya rasa macam okay, why not I do a candied butternut squash. Lagipun dia balance kan, something yang seafood, yang masam. Jadi bila kena dengan something yang sweet, at least it can balance and give some texture lah. Baiklah, anda berdua sudah bersedia? Sedia. Anda semua dah bersedia? Sudah. Masa anda bersambung dari sekarang. Chef Syahir, apakah hidangan yang akan anda sediakan? Nantikan, saksikan. Oh, anda tak boleh beritahu kita? Mana boleh. Apakah Ini nama hidangan anda? rahsia. Saya rasa macam mereka masakan yang sama. Dia punya bahan-bahan pun sama. Cara masak diorang pun memang sama. Saya tak tahulah macam mana dia nak masukkan masam-masam dan manis-manis dia lah. Betul ke Chef Bob katakan tu? Adakah hidangan anda sama, bouillon base juga? Saksikan je lah. Mungkin ada berbeza sedikit. Chef Syahir itu akan hidangkan hidangan yang rasa manis juga. Yang itu yang buat saya muskil. Apa yang dia akan hidangkan yang ada rasa masam dan manis. Ni saya tak ada. Oh, ada kelebihan labu Dia pakai labu ke? Butternut squash. Butternut squash. Okeylah, sejenis labu jugalah. Jadi kita saksikanlah. Syed, Saya. anda berada di langkah mana sekarang? Saya taruh dia punya prawn dengan dia punya ikan yang belen yang kulit dia tadi yang saya buang. Aha. So saya akan blend. So semua ni ada dia punya flavor dia. Anda rasa apa yang anda hidangkan sekarang ni sama dengan hidangan Chef Syahir? Saya rasa tak. Sebab saya tak ada apa ingredient yang dia ada. Oh, anda nak masukkan bonito flakes ya? Oh, tu rahsia. Janganlah cakap kuat. Syed pun baru tapis ya. Betul. Apa yang anda kisar tadi. Ya, saya. Sebab Sekarang- saya ada senjata lagi satu. Wow. Saya punya fish stock. Dalam dia ada tulang ikan merah. Wow. Kepala dia dengan tulang dia sekali saya blend. Oh. Untuk jadikan lagi rasa dia lagi mengangkat. Tara lagi Yes, betul. lah. Wow. Saya tak ada stok. Saya menggunakan bahan secret saya lah. Apa itu? Gunakan udang geragu untuk ekstrakkan rasa umami dia tu lah. Umami? Umami. Nak tahu apa tu umami? Apa umami? Cuba tanya Chef Bob. Chef Bob, apa tu umami Chef Bob? Rasa kelima dalam kita beda dia rasa lah. Umami ni dia dekat di belakang kita punya palate lah.
Okay, scallop ni bila kita masak untuk resepi macam bouillabaisse ni best kalau kita boleh sear sekejap lah. Mungkin 1 minute on each side. Jangan lama-lama. Tengok dia punya thickness dia juga. So sekejap sajalah. Macam kita masak udang lama sangat kan, nanti dia macam kenyal. Scallop pun sama juga macam tu. Syahir, betul lah ni bouillabaisse kan? Mana Jujur, cakap jujur. Mana ada bouillabaisse pekat gini? Oh. Tambahin sikit. Maybe mungkin lah macam bouillabaisse. Jadi seakan-akan seperti bouillabaisse lah. Nampaknya kita ada Battle of the Bouillabaisse. Mungkin saya tak nak kasih pressure sangat tau. Saya tak nak dia rasa macam dia pun buat bouillabaisse. Nanti dia kurang rasa confident and all. Jadi saya play that rasa-rasa play game lah. Hopefully he's better at it lah. Saya tak pastilah hidangan Chef Syahir bouillabaisse ke tak. Tapi kalau dua-dua masak stew makanan laut, saya rasa itu adalah peluang yang hebat untuk showcase flavors of the sea. Baiklah Syahir, anda sedang... anda pun mahu kisar. Jadi itu bermakna memang betul lah bouillabaisse Syahir. Saya tak declare. Chef Syahir, bagaimana dengan serangan kejutan anda? Anda telah buat perancangan bagaimana akan anda mengatasi halangan itu? Sebenarnya saya tengah fikir ni, apa nak taruh yang benda sweet ni. Masih ada time lah. Masih banyak lagi time. Masih ada masa lagi? Jadi anda pun tengah tapis ya apa yang anda kisar tadi? Ya saya. Pasal saya kisar dengan kulit-kulit udang, dengan kulit-kulit kupang tadi. Tadi awak cakap awak gunakan kulit kupang. Ya saya. Buat apa? Untuk extract extract flavors lah. Kulit kupang pun kau blend sekali? Ya, macam lobster beef. I see. Okey. Tengok Zah, tak pernah. Ini kali pertama chef dengar ni? Ya. Kulit kupang biasanya saya tak pakai. Paling keras-keras sekali kita gunakan kulit lobster lah. Saya pun tak pakai kulit kupang tu lah. Saya takut nanti ada pasir-pasir macam itu kan. Ditapiskan juga. Tapi nanti kita tengoklah macam mana Syahir boleh buat ni. Wah, Syed. Ya, saya. Anda dah mula plating? Ya, saya. Tak ke terlalu awal anda rasa? Sebab saya ada benda lagi nak buat. So saya buat plating dia dulu. Macam-macam boleh jadi kalau kita plate siang sangat, temperature dia yang paling penting. Tapi kalau dia ada idea untuk last minute letak bouillabaisse yang panas dekat dalam mangkuk tu, mungkin dia boleh panaskan balik seafood tu, tapi bila di aircon macam ni, seafood tu pun boleh kering Chef Syahir, saya. Kenapa anda berkali-kali masukkan air ke dalam butternut squash anda ni? Saya nak masakkan dia lah secara pelan. Dia cepatkan masakan lah butternut squashnya. Kerana butternut squash ni memang lama nak masak. Selalunya kita bakar dalam oven lah. Saya nak glazekan dia. Jadi saya dah ada idea ni. Saya nak buat bahan elemen yang manis. Jadi saya slow cookingkan dia. Lepas tu saya akan campurkan butter dengan sos secret saya lah. Kasih dia manis. Dia masak kasih empuk sikit-sikit sampai dia punya sugar breakdown. So it will caramelize by naturally lah. Ya, saya. Apa di dalam mangkuk yang anda whisk? Mangkuk tu saya ada mayonis dengan saya punya special herbs. Lepas bakar saya sapu. Dia ala-ala macam garlic bread gitu ya? Yes, betul. Saya sebenarnya nak juga tahu kesudahan masakan chef yang suka berahsia tu. Itulah. Kalau macam kita dah boleh nampak, walaupun dia plating siang, tapi dia asingkan dulu kuahnya. Satu strategi yang saya rasa agak bijak lah. Saya sedang lakukan apa ni? Jelly ya? Ya, betul. Jelly saffron. Wow. Di mana akan anda gunakan ini? Saya akan drop kat seafood dia. Wow. Sebagai garnish. Okey. Jadi jelly ini dia akan jadi keras ke atau macam mana? It will be hard, but I need to masuk dalam chiller. Chef Syahir pun dah mula nak masak bahan-bahan utamanya. Chef, berapa lama tu? Cukup masa ya? Makanan laut ni harus dimasak ala minit. Bila kita mau hidangkan dia, ala minit masak terus dihidangkan.
Jadi kita akan retainkan dia punya freshness, kemanisan dari makanan laut tu dan rasa yang optimum makanan laut tu. Saat-saat terakhir, dua hidangan yang mungkin ada persamaan tapi kita tak tahu rasanya mungkin berbeza. Kita akan lihat sebentar lagi hidangan siapakah yang akan menjadi juara buat pusingan ini. Kita berikan tepukan sokongan buat kedua-dua mereka. Saya rasa kedua-duanya nampak akan-akan. Ni mesti tough fight lah. Tough fight. Lagi berapa saat lagi? Come on guys, final touches. Let's go. Baiklah. Okey, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa anda sudah tamat. Perasaan saya akhirnya habis. Penat. Dah tak payah nak stres lagi untuk buat benda laju-laju. Tu saya feel satisfied lah. Secara jujurnya agak dissatisfied lah. Saya ada satu dua elemen yang saya tak taruh pasal saya tengah berfikir. Tak ada yang kurang, tak ada yang lebih. Semuanya okey. So saya rasa I can be better lah. Kini panel pengadil akan mencuba hidangan yang disediakan oleh Chef Syahir dan Syed. Saya sediakan bulabis. Sos dia, saya gunakan leek, tomato paste, tomato puree, thyme, garlic, celery. Dia macam masa masam. Dan untuk dia punya garnish dia, saya ada pakai saffron jelly untuk manis. To elevate dia punya rasa lah. Apa yang saya telah sediakan tu seakan-akan bouillabaisse Syed, tapi saya more to seafood broth lah. Apa yang saya nak achievekan ialah satu silky broth. Jadi saya menggunakan ingredient yang boleh mengeluarkan rasa seafood lah, seperti udang geragau, bonito flakes untuk keluarkan umami pada broth saya tu. Both did a impressive and terrific job. Pada saya, flavorful lah Taste like an ocean lah Kedua-duanya memang sedap lah. Tengoklah siapa yang lebih pandai menggunakan seafood tu dengan cara yang baik. Kedua-dua hidangan ni, nama dia adalah serupa tapi memang tak sama. Rupa dia memang seakan-akan tapi rasa kedua-dua hidangan tu berbeza. Hashtag same but different. Bouillabaisse ke, broth ke, beef ke, stew ke, apa ke. On paper nampak macam similar tapi memang ada kelainan. Very well done. Kita akan umumkan keputusan pusingan ini. Siapakah di antara Chef Syahir ataupun Syed yang berjaya menambat selera rasa panel pengadil? Inilah keputusannya. Pemenang pusingan ini adalah Chef Syahir. Saya berasa berbesar hatilah dapat mempertahankan benteng bagi mentor saya lah, Chef Bob. Saya rasa saya telah melakukan yang terbaik lah, walaupun ada sedikit hiccups lah here and there, tapi I can be better than that. Kenapa saya pilih Chef Syahir? Kerana keseluruhan masakan anda, rasa makanan laut menyerlah. Seafood dia semua tak overcook, sedap, habis ya. Macam mana awak menggunakan labu tadi, serang kejutan tu nak kena manis dan masam kan? Betul. Jadi adalah kemanisan tu dalam labu tadi tu. Itu yang memang score point. Awak memang pakar lah sekarang dengan bahan red snapper. Cara awak memasak tu memang best. So, very well done. Congratulations. Dalam competition ni memang penting bukan hanya cara masak tapi cara presentasi untuk bawa diri. Itu yang saya kena work on it. Amat bersyukur sebab saya dapat bertanding dengan dia. Dia really baguslah dalam apa dia buat sebab pengalaman dia. Saya tak nafikan, masakan anda memang sedap. Pada saya, itu adalah seafood beast. Kerana kalau dalam bouillabaisse, rasa tomatonya berlebihan. Stewnya lebih thinner. Masakan awak okey, sedap. Tapi ada lagi banyak peluang untuk improvement.
Okey? Presentasi anda cantik sangat. Tapi bila dah cantik tu, bila makanan laut pula haruslah dibersihkan dengan sepenuhnya. Tadi udang tu awak terlupa nak divent. Sayang di situ. Dia dah macam cantik-cantik, lepas tu lipstick comot. Macam tu. Janganlah. Itulah, lupalah pasal ni lah. Masa suntuk. Jadi kita kelang kabut semua nak siapkan habis kan. Sebab itulah. Kita berikan Syed tepukan sekali lagi. Dan terima kasih kerana anda berani untuk bertanding di dalam arena Raja Kulinari. Terima kasih. Saya gembiralah sebab saya hadir di sini dan saya hidangkan makanan itu adalah saya. Dan ini bermakna kita sudah pun sampai ke penghujung Raja Kulinari. 11 peserta telah pun menunjukkan kehandalan mereka. Berbagai jenis hidangan dan teknik masakan yang telah dipamerkan dan bermacam ragam yang telah disaksikan. Namun hanya satu sahaja peserta yang bakal bertanding di dalam arena yang lebih mencabar. Inilah dia, Zakia Jalil. Inilah satu-satunya peserta Raja Kulinari yang berjaya membawa pulang 3 bilah pisau yang dipertaruhkan. Zakia telah berjaya menewaskan ketiga-tiga chef mentor Raja Kulinari, Chef Bob, Chef Iskandar dan Chef Khalid. Bersama Zakia nanti adalah juara daripada Raja Kaya Vecha, Rozati. Siapakah pula juara dari San Patau yang bakal bersama Zakia dan Rozati? Adakah Kuang Hao ataupun Hui yang akan berjaya menjadi juara San Patau? Dan kini Zakia Jalil akan meneruskan perjuangannya ke peringkat selanjutnya, King of Culinary, The Final Showdown. Ini dia Zakia. Tahniah sekali lagi Zakia. Baiklah Zakia, apakah harapan anda buat pertandingan The Final Showdown di saluran 5? Harapan saya agar saya dapat menonjolkan bakat kulinari saya dan kekal menang lagi. Wah, Chef Bob, anda anggur-anggur. Anda ada tak kata-kata perangsang buat Zakia? Masak dengan apa saja yang awak dah masakkan lah. Kerana deri rasa anda adalah you punya best quality. Sesuatu yang hilang dulu awak punya palate akan menjadi awak punya best weapon. Okay, so do your best. Dari saya ingin mengucapkan selamat maju jaya. Terima kasih. Baiklah, semoga kita berjumpa di lain kesempatan. Selamat malam dari kami semua di Raja Kulinari.